Polis menahan dua lelaki tempatan ketika sedang melakukan urusan jual-beli minyak diesel bersubsidi di sebuah premis di Bedong Kedah semalam. Sebanyak 29,900 liter diesel bernilai RM44,991 dirampas. Serbuan dijalankan hasil maklumat dari Sikan Cawangan Khas IPD Kuala Muda. Timbalan Ketua Polis Daerah Kuala Muda, Superintendent Anwar Abdul Rahman berkata, ketika ditahan, kedua-duanya cuba memindahkan diesel terbabit dari sebuah trailer ke dalam dua lori. Hasil pemeriksaan mendapati 800 liter dan 2,100 liter masing-masing ditemukan di dalam dua lori, manakala 27,000 liter lagi dijumpai di dalam trailer. Siasatan lanjut mendapati trailer itu dipercayai milik sebuah persatuan nelayan yang dipandu lelaki tempatan berusia lewat 30-an. Kes disiasat di bawah Seksyen 407 Kanun Keseksaan dan akan diserahkan kepada pihak Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN untuk tindakan lanjut.